yang keras. Keras, hidup ni keras. Okay. Baik. Hidup keras dek Jadi kekerasan yang pertama, saya rasa ni minggu Budi 95 lah, hmm. R95. Walaupun dah diterangkan beberapa kali, tapi hmm. mungkin saya nak tanya sikit lah benda hmm. yang. Hmm. Ah, okey. Yang pertama, yalah, Budi 95 300 liter untuk semua. Hmm. Cuma soalnya YB, eh hmm. uh, yalah, saya rasa YB pun dah uh, bercakap panjang macam mana dari faktor bagaimana ditentukan dan mempengaruhi what if uh, selepas ini Harga minyak hmm. mentah uh, per barrel meningkat hmm. Seperti beberapa tahun lepas hmm. Dan dalam masa sama USD dan Malaysia Ringgit uh, Ada sedikit masalah Ataupun ialah dia yeah. meningkat uh. Pun masalah juga hmm. Jadi apa kerajaan perlu buat waktu itu hmm. Dan macam mana kita nak selesaikan hmm. Ini yang komen yang saya buat lah yeah. Maksudnya Saya ditanya berkali-kali lah Terutamanya oleh pihak media lah Pandangan saya mengenai Um, tindakan dan keputusan kerajaan untuk bagi 300 liter kepada semua tanpa mengikut hak pendapatan. Hmm. Uh, kerana sebelum ini, uh, perbincangan di peringkat kerajaan ataupun um, pandangan ahli ekonomi lah hmm -mm. ialah untuk kita beralih daripada ...blanket subsidi ataupun subsidi pukal... Hmm. ...kepada targeted subsidi ataupun subsidi bersasar. Bersasar ni maksudnya... ...hanya orang yang layak yang patut dapat... ...dan kelayakan itu... ...memang tak boleh lagi daripada had pendapatan. Baik. Dan ada sebab kenapa ahli ekonomi... ...ataupun penganalisa pasaran... Hmm. Uh, um, ...menyatakan bahawa eh uh, subsidi bersasar itu mesti mengikut had hmm. pendapatan hmm. kan bukan pukul rata semua yeah. sebabnya macam kerana subsidi pukal yang ada sekarang ini kan yang semua orang dapat tanpa mengira had pendapatan dia mendedahkan risiko seperti itulah jadi ambil contoh sekarang uh, uh, saya baca kenyataan-kenyataan daripada uh, menteri kewangan kedua lah hmm. Datuk Sri Amir Hamzah kan Okay. Uh, penjimatan uh, dianggarkan antara 2.5 ke 4 bilion ringgit setahun. Mm -hmm. Kemudian saya pasti itu berdasarkan kepada harga minyak sekarang. Bukan okay. harga minyak sekarang ialah sekitar 67 68 dolar setong. Mm -hmm. Uh, pada kadar tukaran mata wang RM4.21.22 sen untuk satu dolar lah. Rule of thumbnya ialah yeah. bagi setiap satu ringgit, satu dolar kenaikan harga minyak mentah dunia kan. Okay. Uh, harga RON95 sepatutnya naik sekitar uh, 3 ke 4 sen. Okay. Eh, nah itu rule of thumb dia lah ha. Perkiraan dia tu lebih rumit mm. Dan dia berdasarkan kepada uh, Supply and demand gasoline RON 95 mm -mm. Berdasarkan juga Harga yang di um, um, Publish uh, Disiarkan di Singapura mm -mm. Dia ada satu penerbitan Nama MOPS um, 95 rasanya kan mm. Jadi kalau kita kira kenaikan 1 dolar harga minyak mentah mm. RON95 berdasarkan mm. formula APM Automatic pricing, pricing, Mechanism tu dia akan naik 3 sen kan. Mm. Okay, sekarang ini 67 ke 68. Tahun 2023, tahun 2024 you know, 2023, um, harga purata minyak mentah dunia ialah melebihi 80 dolar. Mm. Uh, malah seingat saya lah Um, harga minyak mentah yang digunakan di dalam perkiraan belanjawan 2023 2024 ialah sekitar 85 dolar setong. Okay, iaitu lebih kurang 20 dolar perbezaan Dengan sekarang saya. kan. Jadi kalau 20 dolar perbezaan, maksudnya ada 60 sen apa nama ni uh, kalau kalau apa ni sekarang ni RM2.60 uh, yang kerajaan kena harga sebenar RON95 hmm. ialah sekitar RM2.60 ke RM2.70 hmm. itu yang dinyatakan jadi sebab itu kerajaan kena menanggung subsidi lebih kurang 60... Uh, apa nama ni? 60 ke 65 sen lah. Mm -hmm. Untuk setiap 1 liter kan. Bagi 300 liter yang diberikan yeah. kepada semua ni kan. Jadi bayangkan... Kalau harga minyak naik ke paras 80 dolar setong. Mm -hmm. Ataupun ringgit melemah kepada yeah. 4 ringgit 4. Maksudnya... Uh, bagi setiap 1 liter... 300 liter yang rakyat pakai mm -mm. tanpa mengira uh, hak pendapatan ni mm. daripada 65 sen seliter, subsidi tu mungkin jadi RM1.30 RM1.40 mm. bila kita jadi RM1.30 ke RM1.40 maka dia akan kembali kepada uh, uh, bil subsidi yang mungkin melepasi 20 bilion balik lah mm. ha, sebab kalau kita tengok subsidi jumlah subsidi sebelum ini atas 20 bilion 20 hmm. 25 bilion begitu setahun sebab itu kita nak buat penyasaran semula subsidi kan hmm. jadi dengan penjimatan 2.5 ke 4 bilion sahaja hmm. uh, kalau kenaikan itu uh, bagi setiap uh, 1 liter itu dah jadi tambah lagi 60 sen hmm. kan dan sehinggakan Uh, jumlah yang ditanggung oleh kerajaan ialah RM1.3, RM1.4 satu liter hmm. untuk mengekalkan harga pada rm 99 sen itu hmm. kan. Hmm. Dan jumlah subsidi itu mungkin dah jadi RM20. 21 bilion 22 bilion baliklah hmm. penjimatan yang disebut 2.5 ke 4 bilion itu besar kemungkinan dah tak ada penjimatan langsung hmm. Uh, kos Uh, subsidi RON 95 yang perlu ditanggung oleh kerajaan um, akan uh, balik kepada nilai asal dia lah hmm. 20 bilion begitu kan akhirnya jadi pada ketika itu kita boleh tanya balik lah habis yang kita bersusah payah buat penyasaran semula subsidi ni sebab apa hmm, hmm, hmm. dia tidak mengubah apa-apa keadaan kan kalau harga minyak mentah dunia itu naik Ha, melepasi dan dia memang pernah berlaku. Um sekarang ini dikira uh, rendah kerana um uh, Uh, kedudukan ekonomi dunia diunjurkan akan melemah hmm. kerana pertumbuhan ekonomi dunia dirasakan akan uh, lebih perlahan untuk 2-3 tahun akan datang hmm. sebab itu harga minyak mentah itu dalam di bawah 70 dolar hmm. tapi kalau pertumbuhan ekonomi dunia kembali kepada sebelum ini tahun-tahun hmm. 2022, 23, 24 kalau tengok rekod harga minyak mentah, memang dia berada di atas 80 dolar. Mm -hmm. Jadi kalau itu dia akan kembali. Jadi apa guna pun? <laughs> buat penyasaran semula subsidi kan. Eh? Matlamat utama penyasaran semula subsidi RON95 ni ada dua. Satu untuk pengukuhan uh, kedudukan fiskal negara mm -hmm. supaya kita ada penjimatan 8-10 bilion setiap tahun dan juga kita menghadkan eksposur kerajaan kepada turun naik harga minyak mentah dunia yang menyebabkan perancangan perbelanjaan kerajaan itu tidak menentu. Mm -hmm. ha, jadi kalau you dah hardkan maksudnya jumlah yang perlu ditanggung kalau buat bersasar mm -hmm. seperti yang kita pernah bincang sebelum ini, yeah. exposure kerajaan mungkin Uh, 10 ke 12 bilion setahun sahaja, naik macam mana pun, itulah exposure dia. Hmm. Ha, tapi bila buat begini, dia terus akan ada. Jadi matlamat untuk mengukuhkan, uh, matlamat untuk mengurangkan keterdedahan kerajaan, kalau dalam bahasa Melayu, dia panggil kemeruapan. Hmm. Vol volatility. Oh, itulah ha, bahasa Kemeruapan. Ha. Jadi matlamat untuk mendedahkan, Uh, keterdedahan kerajaan, keterdedahan is exposure lah kan yeah. Keterdedahan kerajaan kepada kemeruapan mm -mm. turun naik harga minyak mentah itu tidak tercapai mm -hmm. uh, Jadi yang saya ingat lebih malang lah contohnya eh, mm -hmm. Kalau lah dia dah kembali kepada 20 25 mm -hmm. bilion seperti sebelum ini mm -hmm. Jadi susah payah kita buat IC semua ni, yeah. harga minyak daripada rm 199 sen naik balik kepada mungkin RM2.30 sen. Jadi rakyat kata, "Lah, susah payah dah sebelum ini aku dapat RM2.5 sen tapi tak payah nak IC, tak payah nak itu dan sebagainya, tak ada had 300 liter." Sekarang ini, uh, sebab harga minyak mentah dah naik mendadak, mm -hmm. jadi kerajaan tidak mampu di masa akan datang, terpaksa naikkan dan dia akan mengembalikan polemik itu sekali lagi. Mm -hmm. uh, dan yang kedua, contohnya, mm -hmm. um, sebab saya baca juga um, satu uh, laporan mm -hmm. oleh uh, laporan yang memetiklah setusa -setu politik. Uh, menteri kewangan Kamil yeah. Kamil eh? ya okay. Kamil Munim. Hmm. Dia kata Di, ini baru fasa pertama. Hmm. Yang 300 liter kepada semua tanpa uh, mengikut had pendapatan ini fasa pertama. Hmm -hmm. Mungkin dalam fasa-fasa akan datang kumpulan T15 tidak lagi layak dan kena bayar semua. Hmm -hmm. Jadi kalau buat begitu Dah bagi 300 liter, kemudian tiba-tiba tarik balik, itu sekali lagi akan menimbulkan polemik dan kontroversi di dalam kerajaan hmm. kan? dan dengan rakyat. Jadi sebab itu, pandangan saya daripada awal, bite the bullet. Kalau nak buat, buat betul-betul. Hmm. Jangan main kona-kona, cair sana, pudar di sini. Sebab akhirnya kita tak boleh lari daripada masalah ini. Sebab itu cukup penting untuk melihat apa sebenarnya matlamat penyasaran semula subsidi. Pertama ialah untuk mengurangkan ketedahan negara kepada kemeruapan turun naik harga minyak mentah. Hmm. Aa, kerana bila kita dah berjaya lakukan itu, maka apa yang berlaku di dunia itu dia tidak akan menyusahkan perancangan ekonomi negara. Hmm -mm. Yang kedua untuk menyasarkan semula supaya hanya golongan yang Um, layak mendapat kerana mereka berada dalam kelas bawah ekonomi mereka hmm. tidak mampu untuk bayar harga pasaran dan mereka patut diberikan bantuan hmm. yang ini saja yang layak yang dapat lah hmm. uh, tapi setakat ini um, kita masih kena menunggu-nunggulah dan hmm. seperti yang saya sebut sebelum ini yeah. hanya dalam 6 ke 12 bulan akan datang lah baru kita akan dapat uh, gambaran penuh sama ada uh, cara ini benar-benar apa nama ni um, akan dapat membantu negara ataupun tidak lah. Ada orang ialah yang walaun ke walanun ke adalah hmm. yang duk komen Rafizi kamu dah keluar daripada kerajaan uh, ikut suka orang lah nak buat macam mana. Hmm. Itulah yang menjadi pergeseran antara saya dengan Kementerian Kewangan sebelum ini. Kerana... Baik. Right pandangan saya, nak buat sesuatu jangan ambil jalan singkat. Hmm. Jangan ambil sesuatu yang nak balance sangat ni, nak imbangi ni. Kononnya undi pun aku nak dapat, hmm. apa nama ni, uh, uh, buat kerja pun kalau tersasar sikit pun tak apalah. Asalkan hmm. aku dapat undi. Uh, tugas kita bila dalam kerajaan ialah untuk membuat keputusan yang sukar hmm. dan uh, Uh, dan saya daripada dulu yakin bahawa sebenarnya kalau kita tegangkan dengan baik kita bersih uh, rasuah itu kita jaga kurangkan kemudian bentuk-bentuk bantuan itu uh, dapat terus kepada rakyat tanpa hmm. ketirisan hmm. rakyat dapat membezakan dan menilai sebenarnya bagaimana kerajaan ini perlu membuat keputusan yang sukar kerana manfaatnya itu pergi kepada orang yang layak. Hmm. Ha, jadi, um, dia bukan soal saya tak puas hati ke apa. Memang tanggungjawab saya sebagai ahli parlimen untuk menyatakan perkara-perkara ini supaya kerajaan yang ada ini berhati-hati kerana apabila dilaksanakan seperti ini dan matlamat-matlamat penyasaran subsidi RON95 itu tidak semuanya dapat dicapai maka masalah yang hendak diselesaikan itu mungkin akan kembali semula hmm. terutamanya bila harga minyak mentah dunia naik mendadaklah. Hmm. Tapi ada yang kata kat Twitter, uh, kita bagilah buat dulu dan kita improve kemudian. So it's not like that. Tak, dia dia begini kan. Uh, program design kalau hmm. kita buat di Uh, peringkat uh, syarikat kecil kita mm -hmm. ataupun kita nak apa nama ni eksperimen dengan resepi kari pak mm -hmm. di dapur kita mm -hmm. tak apalah kita eksperimen sikit-sikit mm -hmm. dasar ini adalah dasar yang utama untuk kerajaan ini mm -hmm. dasar yang sangat diperlukan oleh negara yeah. kan? jadi sebaik-baiknya Walaupun betul kita perlu pertingkatkan dari satu masa ke satu masa tetapi kos, risiko, kemudian uh, beban fiskal, ia hmm. adalah sesuatu yang sangat besar hmm. dan kalau contohnya ia dilihat tidak berkesan. Hmm. Uh, itu akan menyebabkan kerajaan-kerajaan kerajaan selepas ini akan menggunakan alasan hmm. untuk tidak meneruskan ataupun untuk membatalkan terus um, apa nama ni sesuatu dasar itu uh, jadi pada pandangan saya sebab itu pilihan antara macam mana kita nak buat itu perlulah 80 90% betul masa hmm. kita nak buat tu hmm. yang kita hmm. nak hmm. perbaiki itu 10% yang akan datang hmm. bukannya kita ambil dulu hmm. tak apalah tersasar yang ni sikit tersasar yang tu sikit nanti kita cari jalan akan datang kan hmm. dia hmm. macam apa nama ni kalau contoh yang baik lah kan yeah. contohnya kita solat okey kita solat ni kita kena tengok uh, menghadap kiblat kan bukan hmm. tanyalah Kenapa sibuk-sibuk sangat nak betulkan apa sejadah tu supaya betul-betul kat kiblat? Hmm. Dia bukan beza sangat pun sini sana sikit kan? Hmm. Yalah kita duduk di Malaysia. Hmm. Lagi dua darjah di tempat kita, tapi bila you extra pelik sampai ke Kaabah laginya jauh. Hmm. Ha jadi sama juga buat dasar. Masa awal-awal tu cuba dapatkan sebaik yang mungkin supaya jangan tersasar banyak. Hmm. Sebab kalau tersasar banyak, kesannya itu 2-3 tahun akan datang tu tersasar jauh lebih banyak daripada hmm. yang ada sekarang kan. Hmm. Make sense. Baik-baik hmm. YB. Okay YB, satu lagi soalan susulan. Hmm. Uh, YB is a very great uh, staunch uh, on uh, cash transfer. Hmm. Cuma kita tengok pendirian kabinet, Hmm. Kenapa dia risau buat cash transfer adalah disebabkan takut harga barang melonjak, inflasi. Hmm. Hmm. Macam mana YB nak jawab benda ni? Hmm. Kalau tengoklah, saya faham lah daripada awal tu. Maksudnya, apa nama ni, uh, dan itu suara majoriti kabinet. Okay. Eh? Bahawa kalau buat cash transfer, dia, dia sebenarnya ada dua sebab lah kenapa... Saya ingat ada pandangan yang sangat anti cash transfer ni Okey. Satu ialah Ialah dia takut harga barang naik orang marah lah mm -mm. Tapi yang keduanya ialah kerana Dia takut bagi duit ni orang tidak berterima kasih mm. ha, Dia takut jadi akhirnya Jadi macam brim dulu mm. Najib bagi Last last kalah juga <laughs> Jadi kan um, Satu ialah Ya lah kita sebagai kalau kerajaan memang lah mm -hmm. apa yang kita buat tu sebaiknya kita nak dapatkan laba politik untuk kekal dalam mm -hmm. um, dalam kerajaan dalam penggal yang seterusnya. Mm -hmm. Tapi itu tidaklah boleh menjadi motivasi utama. Mm -hmm. uh, jadi um, Pandangan saya lah, perkara mengenai sama ada cash transfer ataupun nak buat melalui macam sekarang ini, daripada awal hujah saya ialah perkara ini perlu dilihat kepada soal ilmu hmm. dan juga soal pengalaman negara-negara lain. Okay, nah kan? dan uh, uh, memang kalau ikut secara umumnya lah. Hmm. Uh, hampir majoriti di negara-negara lain hmm. dan juga pandangan-pandangan akademik yang dah buat kajian banyak dah mengenai bagaimana cara terbaik untuk menyampaikan subsidi. Hmm. Uh, pandangan umumnya ialah cash transfer adalah yang paling baik hmm. daripada pelbagai bentuk desain, program desain yang hmm. berbeza-beza kan. Kalau soal apa nama ni... Um, Uh, soal harga barang lah mm -mm. kan. Uh, apa nama ni, um, simulasi memang telah dibuat, minjuran okay. telah dibuat kan. Uh, kalau kenaikan itu uh, dibuat secara berfasa, mm -mm. maksudnya dia memang akan ada kesan kepada um, apa nama ni, um, inflasi lah. Mm -mm. Tetapi, bergantung kepada banyak mana sebenarnya uh, kenai setiap kali kenaikan itu berlaku. Mm -hmm. Um apenas ini barulah dia ada kesan-kesan tertentu tetapi pada unjuran dahulu yang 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 kami um, usahakan dahulu menjelang tahun 2026 2027 kalau dilaksanakan dalam tahun 2024 mm -hmm. inflasi itu akan dapat dikekang balik. Okey nah kan, ha, so ha, cuma okey eh, apa beza dengan yang ada sekarang mm -hmm. Okay, boleh kita kata bahawa apa nama ni uh, harga minyak sebenarnya diturunkan mm. RM99 sen kan mm -hmm. tapi itu hanya untuk penggunaan saya ingat di bawah berapa eh di bawah kalau RM700 sebulan lah mm -hmm. kalau maksudnya kalau beli sekarang belanja satu keluarga untuk minyak ialah RM700 sebulan. Apa-apa mm -hmm. yang di atas RM700 untuk RON95 sebulan, seingat saya, saya dia akan mula ada uh, kenaikan kos RON95 secara keseluruhan kepada keluarga itu. Mm -hmm. Jadi kalau contohnya peniaga, ya. Yeah peniaga yang banyak berulang-alik semua ni kan. Dia tiap-tiap hari dia pergi berjual tempat lain ataupun dia memang ada transport mm -hmm. yang tu kan. Uh, kalau dia melepasi RM700 sepuluhan, mm -hmm. memang dia akan merasakan bahawa harga minyak dia tu lebih tinggi daripada sebelum ini. Mm -hmm. Jadi dia akan juga merasa ada kenaikan harga. Mm -hmm. Jadi itu tidak menghalang lah peniaga-peniaga uh, perniaga kalau selepas ini dia kata oh sebenarnya kita kena naikkan lah sebab sebenarnya transport saya gini semua telah naik. Jadi hmm. nak lari dari lagi soal apa nama ni uh, kesan uh, penyasaran semula subsidi kepada inflasi ni hmm. kona kok mana pun akan ada. Hmm. Ah, ha, Jadi sebab itu saya kata By the bullet Kita mesti dipandu kepada Matlamat utama dasar itu hmm. Jadi uh, Kalau apa nama ni um, Masalah lah kan ha. Masalah ada satu Satu orang kata Perumpamaan lah You cannot eat a cake and eat it too Ah, ha, Maksudnya ya, Aku nak kita terangkan Kita tak boleh nak makan kek kek tu kita dah makan tapi kek tu kau nak ada juga simpan tak boleh lah aku dah makan kek tu tak ada lah jadi maksudnya ada perkara yang kalau kena buat memang kena buat dan akan ada kesan tetapi kalau matlamat dia itu baik dan kesan jangka panjang itu baik dia akan menyelesaikan masalah maka kita kena bite the bullet kita kena buat lah dan ya, nah. jadi kebimbangan saya ialah seperti yang disebut tadi soalan pertama tadi mm -mm. um kalau harga minyak um, apa namanya ni uh, mentah naik. Naik, naik melepasi 80 sama ada dasar ini akan dapat dipertahankan sama ada harga boleh dikekalkan pada RM99 sen mm. dan uh, sekarang ni pun pada RM99 sen akan ada segmen-segmen pengguna yang akan merasakan Uh, kos ron 95 bulanan mereka lebih tinggi hmm. apatah lagi kalau harga minyak mentah itu naik mendadak melepasi 80 dolar hmm. dan kerajaan pada ketika itu terpaksa membuat keputusan untuk menaikkan juga harga minyak hmm. jadi kita akan kembali juga kepada um soal inflasi jadi okay. akhirnya yang dikejar tak dapat yang dikendong berciciran hmm, okay, banyak baik. aku pakai saya pakai saya saya <laughs> pakai perumpamaan malam ini <laughs> ha.